kita tengah buat lesen, geng. Uih. Aduh, kenapa wrong way ni, bang? Oh, bagaimana pun kita cuba, geng. Itu dah jalan kita pada hari ni, geng. Kita akan cuba memandu bas kita pada hari ni. Fokus yang penting. Fokus, geng. Berada dekat TikTok. Bantu saya tap-tap screen. Jangan dekat YouTube channel. Jangan lupa like dan share. Daripada mana ke mana ni? Kita tengah buat lesen. Buat lesen. Buat lesen, geng. Aha. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang berada di dalam bas, lesen memandu jangka gaming, jangan khawatir, jangan takut. Itu kentut, bukan petir. Pelan-pelan, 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 pelan-pelan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, geng. Waalaikumsalam kepada yang beri salam kepada saya. Waalaikumsalam dikembalikan, geng. Waalaikumsalam dikembalikan. Nampak boleh tengok sendiri, eh. Belakang ni lesen L. Okey, kenderaan ini diguna untuk melatih dan menguji pemandu saja. Jadi mana-mana yang nak buat lesen, lesen terbang, lesen bukit, boleh ambilkan saya, geng. Okay. L bukan untuk laju. Pelan-pelan, geng, pelan-pelan. Op, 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 op. Saya kena banyak fokus sekarang ni, geng. Kena banyak fokus. Jalan dah mula jam belah sana. Kita ikut jalan shortcut. Ya. Lori pun boleh naik, takkan kita bas tak boleh naik, geng. Betul tak? Lori pun dah boleh naik, nampak? Ah, lori pun boleh naik. Nampak? Real man akan ikut jalan ni, geng. Betul tak? Kalut dengan lori belakang, geng. Lori belakang dah mula kalut dah. Wah, ada lompatan kat situ, geng. Ada lompatan, geng. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sila pegang kerusi masing-masing. Pegang kerusi masing-masing. Sekian, terima kasih. Itu dia. Ya, itu dia. Semua okey, eh? Semua yang dalam bas okey ke? Yang dalam bas semua okey, alhamdulillah. Teruskan perjalanan. Teruskan perjalanan kita, alhamdulillah. Lesen kita dah hampir-hampir lulus dah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lesen kita dah hampir lulus dah, geng. Lesen kita yang pertama sudah hampir lulus. Tolong tanda, tolong tanda, geng. Tolong tandakan kita hampir lulus dah lesen kita. Kepala bendara, saya dah bagi tahu dah. Yang dalam bas, tolong pegang kuat-kuat, geng. Tolong pegang kuat-kuat. Oh dia mencanak, mat. Ini mereka minta, geng. Nak tengok boleh tak bawa jalan yang macam ekstrim, ganas-ganas sikit, abang. Kali ini saya tunaikan, geng. Saya tunaikan untuk bawa jalan yang ganas lain. Luar biasa. Iman Fitri, terima kasih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jalan yang luar biasa pada hari ini, geng. Doakan selamat sampai, geng. Bas dia pun terkemuk-kemuk, geng. Nak buat lesen pun payah. Assalamualaikum, Mi Joker, terima kasih. Moga berjaya sampai syurga. Itu dia. Ada lagi bukit dekat hadapan, geng. Berjaya ataupun tidak, geng. Berjaya ataupun tidak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, dia lampas lesen memandu. Kita cuba sedaya upaya kita dengan lepas bismillahirrahmanirrahim. Come on. Kawan-kawan. Hop. Jangan jam. Aku tak boleh berhenti. Jangan jam, bang. Saya dah apa ada dekat tengah jalan. Ya, itu dia. Jangan berhenti. Jangan masuk tengah jalan lain kali, bang. Kejap. Assalamualaikum, jaga. Nah, gif. Mana? Bang, mana dia? Pelan-pelan lagi, pelan-pelan, eh. Jangan reverse. Orang depan, tolong jangan reverse. Tolong, Syak, terima kasih, Syak. Bagi tepi sikit, bang. Saya nak buat lesen ni, bang. Macam mana saya nak buat lesen kalau macam ni, bang? Ah, reverse, bang. Ah, reverse, bang. Ya, bagus, bang. Ya, bagus, bang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oi, Apit, terima kasih, Apit. Pelan-pelan. Sayang, pegang kuat-kuat, sayang, nak. Pegang kuat-kuat, sayang. Dalam ni saya tak buka ikon dah, geng. Aduh, sampai server pula. Ikon dah sebab apa? Sebab saya dah tahu, geng. Atas ni dah sejuk lah. Tak perlu ikon-ikon, geng. Tak perlu ikon-ikon, jom. Alhamdulillah. Saya tengah bas naik gunung. Kita tengah buat lesen, geng. Aduh, kenapa wrong way ni, bang?
Abang yang buatkan saya bahaya ni bang. Abang dah lah wrong way. Abang selang saya pula bang dengan lori tanah ni bang. Bukit apa ni? Apa yang dia nak buat ni? Ui, siapa ni? Ini siapa? Dendam ke apa ni? Aku dah jalan macam mana ke ni bang?